Assalamualaikum, saya Syiraho. Sebelum ni saya ada cerita tentang apa itu perkembangan karakter ataupun character development dan kenapa dia penting lah dalam novel kita. Jadi hari ini saya nak cakap tentang 3 jenis perkembangan karakter berdasarkan daripada buku Creating Character Arc, The Masterful Author's Guide to Uniting Story Structure, Plot and Character Development. So buku ni saya beli dekat Book Depository. Perkembangan karakter kita ni ada 3 jenis. Okay, apa dia? Yang pertama, perubahan yang positif. Yang kedua, perubahan mendata. Yang ketiga adalah perubahan yang negatif. Apa dia perkembangan karakter yang positif ni? Okey, jadi kita akan nampaklah karakter kita di awal cerita dia ada kelemahan, dia ada mungkin sikap dia yang annoying, mungkin dia ada satu sisi pandang terhadap dunia yang salah, perwatakan ataupun sikap yang perlu dibetulkan. Kita akan nampaklah sepanjang cerita tu sikap dia tu ataupun pendirian ataupun kelemahan dia tu akan menyusahkan dia dalam cerita tu, yang akan menyebabkan konflik-konflik yang berlaku pada diri dia tu makin susahlah nak dihadapi. Mungkin menyusahkan kawan dia, mungkin menyebabkan dia terbuat pilihan yang salah sepanjang cerita. Jadi itulah dia. Di akhir cerita kita akan nampak karakter kita ni sebenarnya akan belajar macam mana nak atasi kelemahan dia. Dia telah berubah lah basically. Dia telah berubah menjadi manusia yang lebih baik lah di akhir cerita. So kita akan nampak di awal cerita mungkin dia annoying ataupun dia ada perangai yang macam kita tak berkenan, tapi di akhir cerita akhirnya dia belajar dan dia telah berubah jadi orang yang lebih baik. Jadi kita akan nampak lah dengan dia mengubah diri dia jadi lebih baik, maka konflik-konflik yang berlaku dalam hidup dia, pada dunia dia, pada orang sekeliling dia, konflik-konflik dalam cerita tu pun diselesaikan lah seiring dengan dia belajar benda yang baru. Itulah dia perubahan karakter yang positif. Kita nampak konflik-konflik dalaman dia dan konflik luaran diselesaikan dan dia jadi lebih baik daripada awal cerita. Perubahan karakter yang positif ni adalah macam mana dunia sekeliling dan konflik dalam cerita tu membuatkan watak kita ni jadi lebih baik daripada sebelumnya. Contohnya watak Mawadah dalam Mawadah Ilmi Ingin Pulang, Faizal dalam cerita Encik Pembunuh tulisan Hilal Ashraf. Yang kedua, perubahan karakter yang mendata. Perubahan karakter yang mendata ni bukanlah bermakna cerita tu pun mendata tau. Okey, maksud perubahan yang mendata yang KM Welin sebut ni, watak utama kita dia tidak mengalami perubahan yang drastik ataupun signifikan macam dalam perubahan positif. Biasanya karakter yang menggunakan perubahan mendata ni, maksudnya karakter kita ni dia agak perfect lah gitu. Bukan tak ada kelemahan tetapi agak perfect. Biasanya watak-watak yang kita bagi dia role sebagai savior, kita bagi dia role penyelamat, role orang yang membantu orang lain. So it's that kind of character. Selalu dirangkumkan dalam karakter yang kita nampak angelic character, perfect character. Still ada perubahan yang berlaku juga. Okay, kalau macam dalam positive change, watak utama tu sendiri yang kena melalui fasa transisi tu. Tetapi dekat dalam cerita jenis perubahan yang mendata ni, watak utama kita membawa orang sekeliling dia jadi lebih baik. Watak utama kita ni menyelamatkan dunia yang dia sedang duduk, dunia yang dia dan kawan-kawan dia duduk ke arah yang lebih baik. Biasanya kalau macam dalam cerita bersiri kan, siri yang pertama tu biasanya watak utama kita akan mengalami perubahan yang positif lah. Maksudnya dia ada kelemahan, dia kena berubah lah basically. Bila dia dah berubah, so macam the second series, the third, cerita dia bukan tentang dia nak jadi lebih baik, tetapi macam mana dia nak bawa orang sekeliling dia jadi lebih baik, macam mana dia nak menyelamatkan dunia dia. Misi watak kita tu sekarang adalah bantu orang sekeliling dia, watak-watak sekeliling dia melalui fasa positive change tu lah. Konflik-konflik dia lebih menguji tentang pendirian karakter kita lah, sejauh mana karakter kita ni stay true dengan prinsip dia. Watak kita dia dah ada prinsip dia, dia dah tahu dah apa yang betul, apa yang salah, tapi macam mana dia nak bawa orang lain bersama dengan dia. Dia nak selamatkan orang lain, dia nak selamatkan dunia dia. Macam mana dia nak bawa orang lain percaya dengan apa yang dia percaya ataupun menyelamatkan dunia ni bersama-sama dengan dia. Yang ketiga, perubahan karakter yang negatif. Dalam perubahan yang negatif ni, karakter kita masih ada kelemahan, masih ada sikap dia yang kita rasa kena betulkan, sikap dia yang annoying mungkin, ataupun sisi pandang dunia dia yang salah. Contoh macam dia fikir bila dia ambil kisah tentang sesuatu tu terlalu
banyak dan dia akan menyebabkan dia mendapat susah. So dia macam rasa being ignorant tu menyelamatkan dia. So tu contohnya lah satu sisi pandang yang biasa dalam movie dan dia akan dibetulkan lah kalau dalam perubahan positif. So kalau macam dalam perubahan positif, obviously dia being ignorant tu akan menyebabkan dia dan orang sekeliling dia jadi susah, dia dan orang sekeliling dia tu makin dicederakan oleh musuh. Tetapi kalau dalam perubahan karakter yang negatif, dia masih berlaku yang sama, tetapi karakter kita ni dia tak jadi positif lah, dia jadi negatif. Dia makin rasa macam ada terlalu banyak elemen dalam dunia ni yang dia kecewa, dia marah. Tetapi apa pun yang dia cuba buat, dia still tak dapat selamatkan dunia, dia still tak dapat selamatkan orang lain. Dan akhirnya dia berpegang pada kepercayaan dia yang salah ataupun sisi pandang dunia dia yang salah, dan lebih teruk daripada yang asal, lebih teruk daripada awal cerita. So kalau macam perubahan karakter yang negatif ni, Kate McMillan dia pecahkan pada 3 lagi lah. Jenis yang pertama adalah jenis perubahan negatif, jenis kekecewaan. Kiranya watak utama kita ni, dia akan melalui benda yang sama dengan watak yang melalui fasa perubahan yang positif. Dia memang overcome kelemahan dia, dia dah jadi lebih baik. Mungkin dulu dia penakut, sekarang dia jadi lebih berani. Mungkin dulu dia tak berani nak bersuara, sekarang dia jadi lebih yakin untuk bersuara. Tetapi bezanya dengan jenis kekecewaan ni, dekat act 3 ataupun towards the end of the story, karakter kita ni menemui kebenaran yang lebih gelap. Kiranya macam dia dah nak membongkar konspirasi ke tragedi, dan dia mungkin dia dah nak solve dah konflik-konflik dia, tetapi rupanya kebenaran tu lebih gelap dan lebih mengecewakan. Akhirnya walaupun karakter kita ni dapat jadi orang yang lebih baik, tetapi emosi dia tu berada di level yang lebih teruk daripada yang awal. So itu dia jenis kekecewaan lah. Maksudnya ada kebenaran yang dia tahu dan menyebabkan dia rasa kecewa, ataupun mungkin dia tahu sebenarnya dia tak selamatkan sesiapa, ataupun dia akhirnya memang dark lah, memang ending yang dark. Perubahan karakter yang negatif ni memang semua dark. Jenis yang kekecewaan ni, kalau saya boleh bagi contoh, macam watak Arya lah dalam novel Kapal Terakhir di Dunia. So kiranya macam ada sesuatu yang mengecewakan dia lah. Padahal dia jadi lebih baik sebenarnya dari awal cerita sampai ke akhir cerita tu. Dia adalah progress, dia jadi lebih baik. Kita nampak positif, perubahan positif tu, tetapi rupanya kebenaran yang dia tahu tu menyebabkan dia lebih kecewa. Itulah contohnya. Jenis yang kedua adalah perubahan karakter yang negatif, jenis kejatuhan. Kalau yang jenis kekecewaan tu kan, macam karakter kita ni dia progress positively, tetapi ending dia tu macam terlalu, ending dia tu menyebabkan watak dia kecewa apa semua. Tetapi kalau jenis kejatuhan ni, semakin cerita ni progress, semakin dia jadi lebih teruk. Maksudnya dia makin jadi lebih kecewa, dia jadi lebih mungkin marah, mungkin macam banyak benda yang makin banyak timbul persoalan yang menyebabkan dia lagi tak percaya untuk jadi lebih baik. Macam tu lah. Maksudnya kalau dia awalnya dia orang yang ignorant kan, jadi konflik-konflik yang berlaku dalam diri dia menyebabkan dia rasa being ignorant tu lebih better daripada dia ambil kisah orang sekeliling dia. Sebab bila dia ignore orang sekeliling dia, dia tak cedera, walaupun sebenarnya it's not good lah, kita tahu. So itu adalah jenis kejatuhan. So macam towards the end tu, karakter kita akan makin lama makin jauh dari apa, makin menyimpang lah daripada perubahan karakter yang positif. So mungkin dia akan berdendam dan akhirnya melunaskan dendam dia, ataupun dia jadi sangat marah, sangat kecewa, dan dia lash out kemarahan dan kekecewaan dia kepada orang lain. Boleh jadi dia membunuh, boleh jadi dia bunuh diri. Dia memang dari awal cerita tu, kalau kita tengok awal-awal cerita dah depressing, semakin belakang semakin depressing. Karakter kita ni dia progress dia makin lama makin bawah, makin lama makin bawah, makin negatif. Macam tu lah. Contoh cerita macam yang kedua ni adalah cerita Joker. Cerita Joker yang paling latest lah. Kalau novel, macam contoh cerita watak Carlos dalam novel Mandatory. So watak Carlos ni dia menghadapi konflik demi konflik. Dia bila kebenaran tu resurface, kita nampak dia terpaksa menghadapi pelbagai cabaran, dan dia telah menyebabkan diri Carlos tu resurface dan akhirnya membalas dendam pada orang lain. Lepas tu jenis yang ketiga adalah jenis korupsi. Maksudnya watak kita tu, kalau jenis korup ni adalah watak kita tu dia macam dia tahu apa yang betul, apa yang salah. Macam perkembangan karakter yang mendatang lah, dia dah tahu apa yang betul, apa yang salah. So karakter kita ni dia cuba buat benda yang betul, tetapi konflik demi konflik sekeliling dia menyebabkan dia rasa
karakter, bila dia buat benda yang betul ni, dia jadi makin tak dapat nak selamatkan orang. Dia jadi makin, keadaan jadi makin teruk. Dan dia rasa the dark side tu lebih membantu dia. Lebih dia rasa macam the dark side tu lebih memukau. Lebih dia rasa kalau dia join the dark side ni, masalah akan selesai. Akhirnya karakter kita ni akan ke arah matlamat menghalalkan cara. Macam tu. Sebab dia tak nampak bila dia buat cara baik, dia tak nampak macam mana dia buat cara baik tu akan menyelamatkan orang lain. Dia cuma nampak the dark side. So kira macam dalam jenis yang macam ni, dark side tu memang sangat tempting. Sentiasa macam buat rasa masalah tu lebih selesai. Dan bila dia buat cara baik, dia mesti tak dapat selamatkan orang ke, ataupun jadi makin teruk ke, macam tu lah. So sebab tu lama-lama akhirnya karakter dalam jenis corrupt ni, dia corrupted lah. Dia corrupted. Akhirnya dia jadi villain. Akhirnya dia jadi orang jahat lah dekat hujung cerita. Tapi dia nak benda baik. Akhirnya dia jadi orang yang macam matlamat menghalalkan cara lah. Sebab dia tak nampak jalan baik yang boleh menyelamatkan dia dan orang sekeliling dia ataupun dunia dia. That's why dia join the Dark Force. So, contoh cerita macam ni adalah biasa kita dengar ni lah, watak Anakin Skywalker dalam cerita Star Wars. So dia nampak bila dia join the dark side tu yang dia boleh selamatkan isteri dia. Itulah dia 3 jenis perubahan karakter yang ada dalam buku Creating Character Arc. So kiranya jenis-jenis perubahan ni bukanlah dia satu kemestian. Maksud saya macam dia taklah jadi satu rule tau untuk kita ikut A sampai Z. It's just a guide supaya kita nampak lah kita nak kembangkan karakter kita ni macam mana. Kita nak jadikan dia lebih baik ke, kita nak jadikan dia lebih teruk ke, macam mana ke. Dia macam supaya kita tak tersasar sana sini lah karakter kita bila kita kembangkan. Tidaklah kita confuse, sebab tu pembaca pun confuse. Tapi secara konklusinya, perkembangan karakter kita tak kisahlah dia flat ke, dia positif ke, dia negatif ke. Yang penting kita nampak lah karakter progression kita tu ke mana. Dan pembaca kita pun tak confuse lah dengan apa yang karakter kita ni alami. Tidaklah macam bila berlaku something tiba-tiba bertukar karakter. So it's just to make things lebih smooth lah penceritaan dia. So korang suka jenis perkembangan karakter yang macam mana? Kalau saya personally, kalau saya menulis, saya sukalah perkembangan yang positif tu. Tapi kalau macam tengok movie, saya suka tengok movie yang dia ada perkembangan karakter yang negatif. Tak tahu kenapa. So korang suka, kalau korang menulis, korang akan pilih perkembangan karakter yang macam mana? Cuba komen dekat bawah. Kalau movie, korang suka movie yang dia perkembangan karakter yang macam mana? So macam tu lah. InsyaAllah itu saja daripada saya. Terima kasih kerana mendengar. Jangan lupa untuk like kalau korang suka apa yang saya membebel dalam video ni, dan harapnya dia membantulah. Saya akan up lagi beberapa video yang saya akan pecah-pecahkan lagi lah pasal perkembangan karakter ni. Rasa sebab perkembangan karakter ni terlalu complicated lah, saya rasa. Dia macam ada banyak benda yang boleh kita sembang pasal benda ni. So insyaAllah itu sahaja daripada saya. Terima kasih kerana mendengar. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.